Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita akan belajar tingkatan 5 bab 2 Nasionalisme di Malaysia sehingga Perang Dunia Kedua. Terdapat dua tajuk kecil di bawah bab 2, iaitu yang pertama perjuangan pemimpin tempatan menentang British, dan yang kedua gerakan nasionalisme sehingga Perang Dunia Kedua. Hari ini kita akan belajar tajuk yang pertama dahulu, iaitu perjuangan pemimpin tempatan menentang British. Di bawahnya terdapat dua subtajuk, iaitu sebab-sebab penentangan dan peristiwa penentangan pemimpin tempatan. Terdapat 6 sebab-sebab penentangan pemimpin tempatan. Pertama, dasar penaklukan British. Yang kedua, sistem pentadbiran Barat. Yang ketiga, eksploitasi ekonomi tempatan. Keempat, pemimpin kehilangan kuasa. Kelima, kesulitan penduduk tempatan. Keenam, campur tangan dalam adat. Okey, kita akan pergi setiap satu sebab dan melihat dia punya huraian. Sebab yang pertama, dasar penaklukan British. Hal ini bertujuan untuk mengukuhkan kedudukan politiknya di tanah Melayu. Contohnya, Nanning dijadikan jejantas takluk dan harus membayar ufti sebanyak 1/10 dari hasilnya. Sebab yang kedua, pentadbiran Barat di tanah Melayu. Hal ini kerana British memperkenalkan sistem cukai dan undang-undang tanah untuk mendapatkan keuntungan. Contohnya, penduduk di Terengganu yang hendak membuka tanah mesti mendapat keizinan dari British. Sebab yang ketiga, eksploitasi ekonomi tempatan. Hal ini demi kepentingan British, iaitu mereka sendiri. Ianya dilakukan melalui perjanjian dengan pemimpin tempatan. Contohnya, pedagang Barat dari negeri-negeri Selat dibenarkan melombong biji timah di negeri Melayu. Sebab yang keempat, pemimpin kehilangan kuasa dalam bidang pentadbiran kerana diambil oleh British. Sebelum ini, kuasa dalam bidang pentadbiran diberikan oleh raja kepada pembesar. Sebab yang kelima, kesulitan penduduk tempatan. Hal ini kerana undang-undang British yang diperkenalkan telah menyulitkan kehidupan penduduk. Oleh itu, mereka memberi sokongan kepada pembesar untuk menentang British. Dan sebab yang terakhir, campur tangan dalam adat. Hal ini kerana budaya British bertentangan dengan budaya tempatan. Contohnya, bus campur tangan dalam adat menggunakan orang suruhan di Perak. Formula sebab-sebab penentangan ialah peluk tapir atasi hilang sakit angau. Okey, kita akan lihat satu persatu apa yang dimaksudkan dengan peluk tapir atas hilang sakit angau. Macam mana cara nak menghilangkan sakit angau? Iaitu dengan cara peluk tapir. Peluk. Peluk merujuk kepada penaklukan. Iaitu penaklukan berasal daripada perkataan takluk, samaan pada sebutan luk di belakang. Tapir. Tapir merujuk kepada perkataan pentadbiran. Pentadbiran berasal daripada perkataan takbir, diubah menjadi perkataan tapir. Yang ketiga, atasi berasal daripada perkataan eksploitasi, iaitu persamaan pada perkataan lastnya tasi. Hilang merujuk pada perkataan kehilangan. Kehilangan berasal daripada perkataan hilang. Sakit merujuk pada perkataan kesulitan. Kesulitan berasal dari perkataan sulit, iaitu persamaan pada huruf S di depan. Sakit, sulit. Yang terakhir, angau. Angau merujuk kepada perkataan adat, iaitu persamaan pada huruf E di depannya. Angau, adat. Ini formulanya, peluk tapir atasi hilang sakit angau.
Okey, kita ulang kaji menggunakan formula. Peluk. Peluk merujuk kepada dasar penaklukan British. Yang paling penting, penaklukan British bertujuan mengukuhkan kedudukan politiknya. Contohnya, Nani dijadikan jajahan takluk. Tapir merujuk kepada pentadbiran barat di Tanah Melayu. Paling penting dalam pentadbiran, British memperkenalkan cukai dan undang-undang tanah. Contohnya di Terengganu, membuka tanah mendapat keizinan British. Atasi merujuk kepada eksploitasi. Paling penting, eksploitasi ekonomi adalah demi kepentingan British dan menggunakan cara perjanjian dengan pemimpin tempatan. Hilang merujuk kepada kehilangan kuasa pemimpin tempatan dalam bidang pentadbiran kerana diambil alih oleh British. Paling penting, pemimpin hilang kuasa dalam bidang pentadbiran. Sakit merujuk pada kesulitan penduduk tempatan. Penduduk rasa kesulitan kerana undang-undang British yang diperkenalkan. Paling penting, undang-undang British. Angau. Angau merujuk kepada adat. Paling penting adalah budaya atau adat British bertentangan dengan budaya tempatan. Contohnya, bercampur tangan dalam adat menggunakan orang suruhan di negeri Perak. Okey, seterusnya kita akan lihat analisis kekerapan tajuk bagi tajuk kecil ini, iaitu sebab-sebab penentangan. Analisis ini saya ambil daripada 2010 sampailah tahun 2009. Daripada tahun 2010 sampai 2009, didapati subtajuk sebab-sebab penentangan mempunyai sekali ditanya, iaitu pada tahun 2012. Okey, kita tengok soalannya. Soalan SPM pada tahun 2012, iaitu perjuangan menentang penjajah British telah dilakukan oleh pemimpin tempatan sejak abad ke-19. Soalan A-nya, terangkan faktor penentangan tersebut. Faktor penentangan tersebut merujuk kepada sebab-sebab penentangan. Mark 8 markah. Okey, yang ni adalah soalan AC. Cara untuk menjawab soalan ini, yang pertama, wajib bagi setiap calon mempunyai pembuka. Contoh pembuka, siapakah nama kamu? Jadi bagi soalan tersebut, pembukanya, nama saya ialah. Untuk soalan ini, pembukanya ialah faktor penentangan pemimpin tempatan sejak abad ke-19. Faktor penentangan pemimpin tempatan sejak abad ke-19 ialah. Okey, kita tengok. Soalan ini mempunyai formula, iaitu apa formulanya? Formula harus kalau boleh ditulis di atas soalan, iaitu peluk, tapir, atasi, hilang, sakit, angau. Dengan menggunakan formula ni, pelajar-pelajar dah boleh menjawab soalan esei bagi SPM 2012 untuk A. Okey, kita lihat contoh jawapan. Permulaannya, pelajar menggunakan pembuka dahulu, iaitu pembuka yang kita bincangkan tadi. Faktor penentangan pemimpin tempatan sejak abad ke-19 ialah dasar penaklukan British, iaitu peluk. Peluk merujuk kepada penaklukan. Hal ini diperkenalkan untuk mengukuhkan kedudukan politik British di Tanah Melayu. Contohnya, Nanning dijadikan jajahan takluk dan membayar ufti sebanyak 1/10 dari hasilnya. Faktor kedua, iaitu tapir.
pelajar digalakkan dan harus menggunakan penanda wacana. Penanda wacana yang saya ajar di sini menggunakan number, iaitu menggunakan perkataan faktor kedua. Faktor kedua ialah pengenalan pentadbiran barat di tanah Melayu, iaitu formula tapim. Hal ini kerana British memperkenalkan sistem cukai dan undang-undang tanah untuk mendapatkan keuntungan. Contohnya, penduduk di Terengganu yang hendak membuka tanah mesti mendapat keizinan British. Penanda wacana yang ketiga, iaitu faktor ketiga. Atasi formulanya, atasi. Jadi faktor ketiga ialah eksploitasi ekonomi tempatan demi kepentingan British. Hal ini dilakukan melalui perjanjian dengan pemimpin tempatan. Contohnya, pedagang barat dari negeri-negeri Selat dibenarkan melombong biji timah di negeri Melayu. Kemudiannya faktor yang keempat, hilang, iaitu kehilangan kuasa bagi pemimpin tempatan kerana diambil alih oleh British. Faktor kelima, sulit, kesulitan penduduk tempatan kerana undang-undang British. Dan faktor yang keenam, campur tangan dalam adat, iaitu budaya British bertentangan dengan budaya tempatan. Okey, sekadar itu sahaja. Jadi esok kita akan belajar tajuk kecil yang kedua, iaitu peristiwa penentangan pemimpin tempatan. Harap pelajar dapat menggunakan formula untuk sebab-sebab penentangan tadi, iaitu peluk tapir atasi hilang sakit angau. Macam mana nak hilangkan sakit angau? Dengan cara memeluk tapir. Okey, kita ulang sekali lagi. Peluk merujuk kepada penaklukan British. Tapir merujuk kepada pentadbiran barat. Atasi eksploitasi ekonomi. Hilang, pemimpin kehilangan kuasa. Sakit, kesulitan penduduk. Angau, adat istiadat berbeza, ataupun campur tangan dalam adat Melayu. Okey, sekian. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.